Op Ambang Merdeka di daerah Ambangan Datuk Perak berjaya menyita 6 motosikal dan sebanyak 64 saman dikeluarkan. Operasi bahagian siasatan dan penguatkuasaan trafik IPD Bahagian Datuk bermula pukul 10.30 minit malam 30 Ogos 2024 sehingga pukul 3 pagi 31 Ogos 2024. Operasi di sekitar kawasan Bahagian Datuk itu membabitkan itu seorang pegawai dan 4 anggota. Sepanjang operasi berlangsung, seramai 47 orang dan sebanyak 46 motosikal telah diperiksa. Hasil pemeriksaan pelbagai kesalahan trafik dikesan dan dikenakan saman. 6 motosikal pula disita di bawah Seksyen 64 Akta Pengangkutan Jalan 1987.